Program melabuhkan tukun dan unjam di laut memberikan kesan positif kepada peningkatan hasil pada nelayan di perairan Terengganu. Pengerusi Jawatan Kuasa Pertanian, Industri Asas Tani dan Pembangunan Desa Negeri, Dr. Azman Ibrahim berkata, beliau turut mendapat maklum balas mengenai perkara ini dari komuniti nelayan setempat termasuk Jabatan Perikanan Malaysia. Selepas setiap program labuh unjam dan tukun, selain daripada kita mendapat maklum balas daripada komuniti nelayan setempat, Jabatan Perikanan dan ada ketikanya saya turut sama turun dalam program pemantauan tukun. Didapati bahawa tukun dan unjam kita dikunjungi oleh spesies-spesies ikan grade A seperti ikan merah, ikan kerapu dan ikan tenggiri. Jabatan Perikanan Malaysia pernah menjalankan kajian biomass dan biodiversity kepada tukun-tukun yang terdapat di perairan Terengganu. Hasil daripada kajian membuktikan bahawa terdapat lebih daripada 30 spesies ikan komersial yang berada di sekitar tukun dan unjan di perairan kita. Cuma peratusan peningkatan ini kita tidak dapat kemukakan secara tepat kerana keluasan perairan kita dan juga jarak lokasi yang jauh di antara tukun, ditambah lagi dengan satu faktor tangkapan secara rekreasi tidak dilaporkan kepada kita. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan lisan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bandar, Ahmad Shah Muhammad, pada mesyuarat ketiga penggal kedua Dewan Undangan Negeri Terengganu ke-14 Bajet 2020 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu.